Hai, Assalamualaikum. Selamat datang ke channel YouTube Mona Lisa. Jadi hari tu pihak IDmix ada hantar beberapa barang untuk kita orang unbox dan juga review. Hari tu Adli ada buat mega unboxing. Kalau korang belum tengok, korang boleh tengok dekat sini. Dan hari ni aku nak review dua produk daripada IDmix lagi, iaitu kat sini. First thing is car charger ni dan juga car mount yang boleh wirelessly charge phone korang. But sebelum tu kita roll the intro dulu. Jom. Jadi guys, barang pertama aku nak review hari ini ialah car charger ni. Dekat box dia ditulis super car charger tau. Aku suspect dia bagi tahu super car charger ni sebab build quality dan juga power output delivery yang benar lah ni boleh offer. Oh, sebenarnya aku dah pakai dah kedua-dua produk ni sebab tu aku boleh share pengalaman aku guna produk ni. Kita mula dengan design dulu. Material yang dia guna ni ialah aluminium alloy yang dia orang claim lulus fireproof test. Bagi aku design dia sangat cantik and well built. Bak kata orang putih, built to last. Bahagian tepi ni pula ada part gerigi lah. So in theory kalau korang pegang benda lah ni, korang boleh senang grip. Korang nak pasang dekat kereta korang atau cabut dekat kereta korang, lagi senang. Car charger ni support 2 port output dengan total power output dia ialah 24W. Port pertama ialah USB-A yang support quick charge 3.0 dengan max output dia ialah 18W. Dan satu lagi USB Type-C yang support PD atau power delivery yang juga support up to 18W. Kalau sebelum ni, kalau korang nak dapat quick charge ataupun fast charging capability ni, korang kena plug dekat rumah ataupun korang kena ada power bank yang support fast charge lah. Tapi dengan ada car charger ni, korang dah tak perlu plug dekat rumah ataupun kena ada power bank. Korang boleh charge fast charging ni dekat dalam kereta korang pun boleh. Dan aku percaya ramai orang akan suka car charger ni sebab dia support fast charging. Tak kisahlah korang seorang iOS user ataupun Android user. Oh, maybe korang tertanya-tanya apa itu QC, apa itu PD. QC ni kalau phone korang support fast charging, kemungkinan besar dia akan pakai standard QC atau quick charge. Kalau korang pakai iPhone, dia akan support PD standard. So korang dapat fast charging juga guna iPhone korang. Dekat belakang ni juga ada satu LED light indicator untuk indicate yang bila plug in car charger ni. Jadi macam mana pula real life experience aku guna car charger ni? Aku boleh cakap aku sangat suka. Aku baru pakai Android phone dan juga memang aku dah pakai iPhone dah lama dah. Aku boleh dapat kedua-dua benefit ni dalam fast charger ni. Aku bagi contoh, kalau aku charge iPhone aku dalam masa 20 minit, aku boleh dapat power daripada 0 hingga 30%, sama macam kalau aku plug dekat rumah aku. Next item aku nak review ialah phone charger Kamau ni yang boleh wirelessly charge phone korang. Dalam kotak korang akan dapat micro USB cable. Next is manual. Dan of course wireless charger ni lah. Untuk build dia aku boleh cakap biasa-biasa sahaja, nothing special pun. Material yang dia guna ialah mix of besi dan plastik. Build dia pun aku boleh cakap okey je. Cara nak guna phone come out ni simple je. Korang just slot in dekat sini and then dia terus grip phone korang. Phone size yang dia support ialah dari size 4 inci hingga 7 inci. So besar lah dia boleh support tu. Wireless charging juga support Qi standard up to 10W. Yang diorang claim fast wireless charging. Tapi as of tahun 2020 ni, kompetitor ataupun brand lain dah buat wireless charger yang lagi laju daripada 10W ni. Tapi untuk aku dah membedai sebab wireless charger yang phone aku support, iPhone XR, dia support sampai 7.5W je. Jadi untuk aku, 10W ni dah membadai. Untuk real life pengalaman aku guna wireless charger ni, aku boleh cakap okey je, nothing special, as expected. Memang boleh get the job done. Semasa aku drive kereta aku, dia boleh wirelessly charge phone aku and at the same time, tak ada pun rasa phone aku nak jatuh pun daripada phone come out ni. Satu benda yang aku perasan, kalau korang pakai wireless charger ni ataupun wireless charger mana-mana pun, dia akan panas. Tapi korang kena ingat, korang akan pasang wireless charger ni dekat dengan aircon korang. Jadi masalah phone korang panas ataupun wireless charger ni panas, dia boleh counter dengan aircon dekat kereta korang. Jadi conclusionnya, aku recommend ketat korang untuk dapatkan kedua-dua produk ni. Untuk fast car charger ni aku sangat-sangat recommend sebab as of tahun 2020 ni aku rasa most device dia support wireless charging. So kalau korang pakai iPhone ke Android ke, memang korang boleh dapat benefit fast charger dalam kereta korang. Untuk wireless charger ni depends dekat korang. Kalau phone korang support wireless charger, aku recommend, yes. Tapi kalau phone korang tak ada wireless charger, baik korang beli phone mount yang biasa je kan. Okeylah, itu saja untuk video review kali ini. Terima kasih banyak kerana menonton. Aku harap video ni sedikit sebanyak bantu korang. Kalau korang ada komen ataupun korang ada pertanyaan, korang boleh tulis komen korang dekat bawah ataupun DM aku IG Abisika, IG Adli pun boleh. Last but not least, jangan lupa tekan like dan subscribe kalau korang belum subscribe. Aku Syakir dari channel YouTube Mona Lisa. Bye-bye, jumpa lagi. Assalamualaikum.